Ni dia Tanjung Sedili, Teluk Mahkota. Princess tengah berjalan. Oh ni ada pondok-pondok, boleh santai. Sana ada tandas awam. Oh tu, seafood celup-celup Pak Ajis. Banyak kedai-kedai makan. Itu dia punya landmark. Pantai. Ada orang mandi, ada orang berkemah. Princess Mayam. Jom pergi ke pantai. Ya. Second time ke sini. Teluk Mahkota Sedili. Okey, ada angin. Ada angin. Okey. Ini dah kedai makan. Tempat barbecue. Duduk-duduk kan? Oh, barbecue. Sini. Punya landmark di sini. Ni ada kedai-kedai gak. Oh tu solat, solat musola. Teh, martabak, kedai makan. Ada gak gaya-gaya sini. Ha ni dia. Sedili Teluk Mahkota. Okey. Ini dia. Sabar ada di Sedili sekarang. Teluk Mahkota. Ini dia. Atas ni. Oh. Sana banyak pokok uru, tempat berkemah. Oh ni kursi-kursi tempat duduk, pondok pun banyak. Kalau tak mau kena panas. Kita tengok. Ada di sini ada taman permainan. Lampu-lampu pun ada kalau untuk waktu malam. Oh ni dia taman permainan. Kecil saja. Dah berlongsor. Buai. Kajongket. Itu saja. Banyak gaya-gaya ya. Tepung sini. Sekarang pun 12 tengah hari, 12.32 tengah hari. Ini dia Sedili Teluk Mahkota. Tengok laut, air kut hijau, kehijauan di sini. Ya, tengok musola dia. Salat, boleh salat sini. Dan makan pun ada. Oh, ini ada tandas awam kat sini. Oh, ini ada chalet. Kata silap dulu macam kami pergi area chalet ni, tak tahu ada orang lagi ke tak tinggal dalam. Boleh tengok dekat sini macam ada rumah orang. Ha ni area sini. Pagar. Tapi
macam abandon dah dia punya sele ni. Kita tengok tu. Oh, ni dia. Tahu lah ada lagi ke tak. Teluk Mahkota, Sebili Teluk Mahkota. Itu gambar situ. Ai, tingginya mayam. Oh, mayam. Ah, siapa tu? Yam. Jom. Wah. Kami di Sedili. Teluk Mahkota Sedili. Tak macam tu. Ya, air hijau. Kehijauan. Ada budak mandi. Nah, jom. Gambar sana, jom. Kakak. Mayam. Kakak pergi sana kakak. Pergi mami. Ah, pergi sini. Sedili. Teluk Mahkota. Ai.